ada di dalamnya ni. Hello, nama ni apa lah? Om, hello Om, awak ada tak? Urip pasal apa? Hello. Hello. Ada tu ke bual ni kan? Kita lagi. Kita lorto mana juga hilang. Berapa? Orere, tham ini ke? Hi gitu tham. Khusus lagi ular tham malat tu dua ni gol lagi stick. Hit double dua ni lagi. चल निकल पहली फुर्सत में मार लोगों ने अलग हूँ मार लस अरे यश वो हाई स्कूटर यश हाई स्कूटर दूँ